Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wama kunna linahtadiya laula an hadanallah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد. Sambungan pada kata musannif wa tu'allimi. Betul tak? Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala watu wata ta'allu ta'allu wa ta'allumi, lagu tu watu ulimi pula wa ta'allumi, apa atah pada kata ta'allumi, 'allama yu'allimu, taf'al ta'allama yata'allamu ta'alluman, lagu tu wa ta'allumi, wa ta'allumi dan belajar. Apa pada kata ta'allumi kalimata kalimatai syahadati wa ta'allumi dan belajar wajibati taharati, wajibati taharati, segala yang wajib bagi taharah, wajibati taharati, segala yang wajib bagi taharah. Ha, mana seperti istinja, ambil wuduk, mandi, ha, mandi wajib, itu kena belajar. Nah, kena belajar bagaimana nak beristinja apabila kita qada hajat, sama ada hajat tu kecil atau besar, mana buat kecil atau buat besar, ada cara dia yang dijelaskan oleh agama kita, ada syariat dia, ada peraturan dia. Begitu juga seperti wudu, ada peraturan dia, ada aturan dia, ada ketetapan dia, dan jugalah mandi. Wassalati at-tahara at-taharah, wassalati dan segala yang wajib bagi solat, yang berkaitan dengan solat. Nah, daripada rukun-rukun solat, nak tahu takbir, macam mana takbir yang sempurna, Fatihah, macam mana takbir apa ni Fatihah yang sempurna, begitulah berikutnya. Ini fardhu ain. Hak belajar wajibatut taharati, wajibatus salati ni, yang ni hukum dia fardu, fardhu ain. Mana wajib ke atas tiap-tiap individu. Kalau kita tak belajar, maka hukum dia adalah berdosa besar. Ha, tu habis. Wa ta'allumi, attah pada kata ta'allumi, dia mesti attah pada yang awal balik. Kaidah dia kata innal ma'atifa idza takarrarat bil wawi takunu ma'tufatan al awali. Sesungguhnya segala ma'tuf-ma'tuf idza takarrarat, apabila diulang-ulangkan dengan waw, takunu ma'tufatan ala awali, adalah dia diatahkan di atas yang pertama. Nah, gitu.
wa ta'allumis saumi, dan belajar puasa. Belajar hukum yang berkaitan puasa. Ini wajib fardu ain. Wa ta'allumis saumi, dan belajar hukum yang berkaitan puasa. Yang berkaitan yang berkait dengan puasa. Wa ta'allumis saumi, dan belajar hukum yang berkaitan dengan puasa. Mana? Bi an ya'lama. Tapi bagaimana? Bi an ya'lama anna waqtahu minal fajri ila ghurubis syamsi. Ila ghurubis syamsi. Begitu kan? Bi an ya'lama anna waqtahu minal fajri ila ghurubis syamsi. Jadi ba tu ta'alluq mahzuf, khabar mubtada mahzuf. Tamim khamimim. Ta'alluq mahzuf, khabar mubtada mahzuf. Tu. Oleh itu tamim khamim takdira wa dzalika bermula demikian itu kata ta'allumis shaumi. Wadzalika bermula demikian itu ta'allumis shaumi. Ta'allumus shaumi musawwarun. Itu dah takdir. Wadzalika bermula demikian itu kata ta'allumus shaumi, belajar puasa, belajar hukum hakam yang berkaitan dengan puasa. Irfan, musawwarun ialah ditaswirkan. Bi an ya'lama, dengan bahawa mengetahuilah ia seorang. Bi an ya'lama, dengan bahawa mengetahuilah ia seorang. Anna waqtahu, akan bahawa sewaktunya asal. Anna waqtahu, akan bahawa sewaktunya asal. Jadi anna tu ta'wil masdar, jadi maf'ul bagi ya'lama. Anna waqtahu, akan bahawa sewaktunya nyonya saw minal fajri, mulai daripada fajar. Mulai dari terbit fajar, masuk tu subuh. Minal fajri, mulai daripada fajar. Ila ghurubis syamsi, ila ghurubis syamsi, sehingga tenggelam matahari. Bukan lama daripada pukul berapa masuk subuh berapa? 6 apa? 6-4 minit. Buka puasa 7-26. Berapa jam ni puan? Berapa jam? 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7. Lebih kurang 8 jam, 13 jam. 13 jam lebih. Semalam aku dah baca kat Facebook, ada negara mana dia puasa 28 jam lebih. Allah, 20 jam lebih. Oh, lama dia puasa. Subuh dia masuk pukul 2.24 pagi. Maghrib dia masuk pukul 8 lebih. Oh, 20 jam lebih dia puasa. Tu kita ni baru 13 jam lebih. Dia lagi lama pada kita. Nah, dah dia waktu terbit fajar tu lambat. Nah, lambat cepat sangat pukul 2 pagi terbit dah. Ghurub matahari pula lambat. Nah, kalau di Sabah berapa masuk waktu? 5. Habis.
wa annal wajiba, wa annal wajiba, dan bahawa se yang wajib, wa annal wajiba, qala al musannifu rahimahullahu ta'ala, wa annal wajiba, dan bahawasanya yang wajib, wa annal wajiba, dan bahawasanya yang wajib, fihi padanya, fihi padanya nya'asawm, fihi padanya nya'asawm tu an-niyatu, mana khobar, wa annal wajiba, dan bahawasanya yang wajib, fihi fi saum an-niyatu ialah niat khobarna. Ha, kena niat. Nah, selalu kita baca ramai-ramai lafaz niat. Nah, sepah kita daurah lepas tarawih tu kita baca sama-sama lafaz niat. Ha, tu. Wal imsaku, dan menahan diri. Wal imsak, mana menahan diri. Wal imsak, dan menahan diri. Anil muftirati, anil muftirati, daripada segala perkara yang membatalkan puasa. Anil muftirati, daripada segala perkara yang membatalkan puasa. Anil muftirati, daripada segala perkara yang membatalkan puasa. Jadi kita tahan diri kita daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Yang kita dah mengaji dah sebelum-sebelum ini. Mana dia al-muftirah? Bayar dia. Min uklin, daripada benda yang dimakan. Min uklin, daripada benda yang dimakan. Kuklah benda apa? Min uklin, daripada benda yang dimakan. Wa jima'in, dan berjima' bersetubuh. Ha, tak boleh nak bersetubuh bulan Ramadan. Ha, malam hari tak apa lah, goma lagi lah. Ha, siang hari tak boleh. Ha, ni bagi yang dah berkahwin. Yang tak berkahwin, goma dengan apa? Kucing. Ha, goma kawan sebelah pun, kawan sepondok, ha, ya tak boleh nah. Wanahwihima, dan seumpama keduanya, nya uklin wa jima'i. Wanahwihima, dan seumpama keduanya, nya uklin wa jima'i. Ha, tulis irfan, tulis makna. Ha, tulis bahasa Melayu pun tak apa. Ha, jangan duduk saja. Wanahwihima, dan seumpama keduanya, nya uklin wa jima'i. Ha, tu. Ha, tulis lah. Ha, kita mengaji ni biar tak faham apa, jadi kita dobit dulu peringkat awal macam tu. Tak faham lah, kita dobit dulu. InsyaAllah akan datang Allah Ta'ala akan buka kita bersungguh-sungguh. InsyaAllah Allah Ta'ala buka lah. Jadi sabar lah mengaji ni. Ha, tulus lah. Kena lama masa, kena sabarnya. Wa anna zalika, wa anna zalika, dan bahawasa demikian itu as-saum. Wa anna zalika, dan bahawasanya demikian itu as-saum, puasa. Yastamiru, berkekalanlah ia as-saum. Yastamiru, berkekalanlah ia asam, ila ru'yatil hilali, ila ru'yatil hilali, sehingga lihat anak bulan Syawal. Puasa sampailah melihat anak bulan Syawal.
bila masuk bulan Syawal ni bukan seronok lah. Orang yang beriman pun sedih dengan kehilangan bulan Ramadan. Kita seronok boh mocong, boh meriah. Nah, sanggup kudungkan tangan dia sendiri sebab nak sambut bulan Syawal. Itu dicucuk mocong bola bukan. Cerdik sangat lah. Jadi bila kita dengar pengumuman malam yang ke-29 ni, dia keumuman pemegang mohon besar, dia keumuman bila raya tu. Tak tahulah peningkatan kes 2,000 pula lah. Kat 2,000 semalam 1,700 1,800. Kelantan dah PKPD lah, selama semakin bertambah. Mungkinlah kerjaan tak bagi unitah negeri pula. Aidilfitri di pondok lah kita lah. Mungkin ada yang menangis di bucu-bucu katil, di bucu pondok dalam tandas. Wallahualam. Itu kita tengoklah keputusan kerajaan dia tak pergi lentah negeri kita. Kenal pula ni, polis pun tak keluar surat kebenaran lentah negeri. Susah lagi. Kalau polis bagi kebenaran tak apa, boleh kat mak ayah kamu ambil lah. Tengok polis pula tak bagi kebenaran surat rentah negeri. Tak apalah, kita beraya di pondok lah. Seronok juga beraya di pondok. Dah dah 5 bulan tak balik dah, campur raya Aidilfitri sini pula. Allah, memang hebat je. Separuh tahun tak balik, raya pula di sini. Balik-balik di Syekh Besar. Ini bulan puasa ni banyak doa lah supaya kes berkurangan dan kerajaan pun bagi rentah negeri boleh kita balik. Au tamamil iddati, ataupun sempurna bilangan 30 hari. Au tamamil iddati, ataupun sempurna bilangan 30 hari. Doa kalau berapa lama tak balik Kelantan, berapa lama, dua kali raya lah, dua kali raya tak boleh lah. Habis wa ta'allumi, Allah dah ta'allumi lagi, ta'allumi awal wa ta'allumi, dan belajar wa ta'allumi, dan belajar ni hak wajib lagi, hak fardu ain. Wajibati, wajibati, segala yang wajib. Ma, mana barang. Lazimahu, yang lazimlah ia, ya ma, yang mestilah ia, ya ma. Akan dia, akan seorang, akan mukallaf. Ma, barang. Lazimahu, yang lazimlah ia, ya ma, yang mestilah ia, ya ma. Akan dia, akan seorang, minaz zakati, bayan ma lazimahu tu, minaz zakati, daripada keluarkan zakat. Nah, kena belajar lah bab zakat. Nak bayar fitrah, zakat fitrah lah. Kita ni wajib bayar zakat fitrah. Banyak lagi zakat ni bulan puasa ni, zakat fitrah. Wa ta'allumi, dan belajar. Wa ta'allumi, dan belajar. Kaifiyatil haji, kaifiyatil haji, cara-cara mengerjakan haji. Kaifiyatil haji, cara-cara mengerjakan haji. Idza azama, apabila berazamlah ia, ia mukallaf, ia seorang. Idza azama, apabila berazamlah ia, ia mukallaf. Nah, berazam. Ala fi'lihi, di atas buatnya nyonya al-haji. Ala fi'lihi, di atas buatnya nyonya al-haji. Mudah-mudahan kita akan dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi duyufur rahman. Nah, jadi tetamu di Mekah al-Mukarramah mengerjakan haji, mudah-mudahan. Nah, bi ay ya'lama, sama juga wazalika musawwar, takdir je tadi.
bi ay ya'lama, dengan bahawa mengetahuilah ia, ia al-mukallaf. Bi ay ya'lama, dengan bahawa mengetahuilah ia, ia al-mukallaf. Arkanahu, segala rukun-rukunnya al-haji. Aku tahu rukun-rukun haji. Kalau umrah, mudah ingat kan umrah. Umrah apa dia? Niat daripada miqat ni. Terniat lah. Ni ihram. Niat di miqat dia. Miqat dia kalau kita mari daripada Malaysia ni di mana? Di Qarnul Manazil. Ada atas kapal terbang tu. Mutawi sebut dah. Kita dah sampai di miqat Qarnul Manazil. Boleh dah. Kita niat ihram umrah. Nah. Tiga tu kita dah siap sedia pakai-pakai umrah dah. Di KLIA lagi. Dah pakai slipper dah kan. Dah pun niat. Kalau berada di Mekah, mana miqat yang terdekat? Di Tan'im. Tan'im paling terdekat sekali. Lebih kurang sini ke Kubu Gajah lebih kurang. Atau patah sikit. Tan'im. Sini ke Kubu Gajah lebih kurang itulah. Tan'im. Ataupun di Ja'ranah, jauh sikit. Ja'ranah. Ataupun di Hudaybiyah. Di Hudaybiyah tu sehadari dinding. Dinding peninggalan lama. Zaman dulu. Di Hudaybiyah. Itu miqat yang terdekat. Kalau daripada Madinah, di Bir Ali. Itu tempat-tempat niat. Kemudian apa dia ni? Lepas niat, tawaf. Tawaf tujuh keliling. Tawaf tu dia adalah zikir-zikir dia. Doa-doa dia. Kalau tak hafal, baca lah doa pun. Ya, ada pula. Tawaf je labbaik Allah. Labbaik Allah tak sunat dekat tawaf. Kita tengok TV. TV labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Yaitu talbiyah tu sunat selepas niat ihram. Duduk dia kepat-kepat lagi atas Qarnul Manazil tu. Sebelum nak sampai ke Jeddah tu. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Dah nampak ada Kaabah lah. Masa tu duduk talbiyah. Tapi bila dah tawaf, dia tak sunat talbiyah dah. Habis tawaf tujuh keliling, mana pula? Sa'i. Sa'i. Safa Marwah, Safa Marwah. Tujuh kali. Habis sa'i buat apa pula? Tahallul. Cukur kan, buting kan. Habis. Itu mengerjakan umrah ni, pendek haji. Ada tambah lagi dengan wukuf di Arafahnya. Mabit di Minanya. Apa lagi? Melontarnya. Ada tambahan lagi lah. Bi'ayyak lama, dengan bahawa mengetahuilah ia seorang, ia mukallaf, arkanahu, akan rukun-rukunnya haji, wa wajibatihi dan yang wajibnya nyonya al-haji wajibatihi. Jamak mana salinya panas habis. Wadaqiqatu ni aqad az-zahirah. Itu hukum-hukum yang zahirah. Wadaqiqatu dan bermula hukum-hukum yang payah, yang dalam-dalam, yang halus-halus perbahasan dia. Ad-daqiqah ni benar-benar perbahasan yang rumit-rumit, yang dalam-dalam. Ini tidak fardu kifayah dah. Tidak fardu ain dah. Dia jadi fardu kifayah pula. Nahu ma barang masalah. Nahu ma barang ini masalah. Apa dah? Ma barang ini masalah. Lau athmara jikalau berbuah. Nakhlun au karmun marrataini dua kali.
tu berbuah dua kali, buah nakhlun dan buah karmun marrataini, dua kali. Nah, buah zabit dengan buah kurma tu berbuah dua kali. Lagi tu fi amin wahidin, pada satu tahun. Fi amin wahidin, pada satu tahun. Satu tahun berbuah dua kali. Dia patutnya fi amin tu dah setahun dah, tapi dia datangkan juga dengan wahidin. Dia punya sifat kasifah, sifatu dia nak as-sifatu al-wadihatu lil-mawsuf. Tak ingat dah takrif dia kan. Fi amin wahidin, pada tahun yang satu tu. Min annahu, daripada bahawasanya, nya al-hal wa sya'na, la tudammu, tidak dihimpun, ihdahuma, salah satu daripada keduanya, nya marratain, ilal ukhra, kepada yang lain. Fi nisabiz zakati, pada nisab zakat. Fi nisabiz zakati, pada nisab zakat. Ha, jadi hak wajibnya kita tahu berkaitan dengan zakat, tapi bila berlaku masalah dalam tahun tu berbuah dua kali. Nah, berbuah dua kali dalam setahun. Ha, kemudian pula tidak dihimpunkan salah satu daripada keduanya kepada yang satu lagi, maka hak ni bagi hak daqiqah, yang rumit, yang payah. Nah, yang perlu melihat kepada pandangan-pandangan ulama, khilaf-khilaf dia, maka hak ni hukum dia fardu kifayah. Banyak lagi lah hak kepada umi ni. Gitu. Wa qala al ulama, dan telah berkata oleh ulama. Wa qala al ulama, dan telah berkata oleh ulama. Wa qala al ulama, dan telah berkata oleh ulama. Rahimahullahu ta'ala, man salla, barang siapa semahyanglah ia man. Man salla, barang siapa semahyanglah ia man. Jahilan, hal keadaan jahil. Jahilan, hal pada kata domir salla. Sahih hal situ. Man salla, barang siapa semahyanglah ia man. Jahilan, hal keadaan jahil. Semahyan dalam keadaan tak ada ilmu berkaitan dengan semahyan, cuma ikut-ikut orang. Nah, tak tahu hukum apa dia, syarat apa dia. Hak tak tahu dalam semahyan fardu hak mana, hak sunat mana. Ni hak ini ikut-ikut orang. Bikaifiyatil wudu'i, bikaifiyatil wudu'i, dengan cara-cara berwuduk. Dia tak tahu cara wuduk. Wassalati, dan cara-cara semahnya tak tahu. Dia tak tahu atau cara wuduk, atau cara semahnya dia tak tahu. Ni malah ngaji. Nah, apa hukum dia? Lam tasihha, nescaya tidak sah. Lam tasihha, nescaya tidak sah salatuhu, sembahyangnya nyaman. Lam tasiha, nescaya tidak sah salatuhu, sembahyangnya nyaman. Waliyazubillah. Ini kamu beruntung, kamu kecil-kecil dah berada di pondok, hari-hari ada mengaji. Tidur tak apa, tidur dalam pengajian. Tapi ada segelintir masyarakat yang di luar sana, dia tak dapat peluang macam yang kamu dapat pada hari ini. Mungkin dia tidak dapat hidayah lagi, ataupun dia berasa nak mengaji macam kamu, dia tidak ada kewangan, tidak mencukupi, atau mak ayah dia tak suruh. Tapi kamu semua ada kewangan. Nah, mak ayah suruh mengaji, jadi kena bersyukur lah. Boleh mengaji, boleh apa. Cuma kesungguhan pula
pada diri kita sendiri sungguh sikit lah. Wa fi nuskhatin, dan sabit pada satu nuskah mata hak lain, salinan mata lain, ibadatahu, ibadatuhu, ibadatuhu, tulis ibadatuhu, letak atas salatu, ibadatuhu. Ha, itu hak kata tidak sah tu, lam tasihha, lam tasihha, wa in sadafa, wa in sadafa, sekalipun membetuli ghayah kan? Wa in, dalam kitab fiqah bila ghayah isyarat ada khilaf, wa in sadafa, sekalipun membetuli, ay waqafa, mana membetulilah, as-sihhata, akan sah, fihima, pada keduanya, fihima, pada keduanya, fil wudu'i was-salati, ha, pada wuduk dan salat. Sekalipun dia buat main hentam-hentam, dia tak tahu pun, tapi kena hak dia buat sebab dia ikut-ikut kan. Sekalipun membetuli sah, tapi lam tasihu salatu. Ini kata ulama, walaupun ada khilaf, ulama kata tidak sah sembahyangnya. Allahu akbar kan. Ha, kita takut hak ni. Ha, habis. Sebab apa kata wa in sadafa tadi? Eh, mana? Sebab apa kata lam tasihha? Sebab apa kata tidak sah? Lifawati. Lifawati kerana luput. Lifawati kerana luput. Syartihima, syarat keduanya nya al-wudu was-salah. Lifawati. Ha, tulis tulis. Ha, nanti boleh baca kat kawan-kawan pula. Lifawati syartihima, kerana luput syarat keduanya yang al-wudu was-salah. Ha. Li'anna. Kita panggil illatun ma'al ma'lul. Ha, ilat dalam ilat ni. Li'anna al-ilma, kerana bahawasanya tahu. Ilmu tahu. Li'anna al-ilma, kerana bahawasa tahu, bil-ibadati, dengan ibadah. Ibadah apa? Semayah kan, puasa kan? Min, apa dia ibadah di sini? Min wudu'in. Min wudu'in, daripada wudu'. Wa salatin, dan semayah. Wa nahwihima, dan seumpama keduanya nya wudu wa salah. Khabar syartun, ialah syarat, fi sihhatiha, pada sahnya, fi sihhatiha, pada sahnya nya al ibadah, fi sihhatiha, pada sahnya nya al ibadah, fi sihhatiha, pada sahnya nya al-ibadah, fi sihhatiha, pada sahnya nya al-ibadah. Nah, syarat wuduk dengan solat tu syarat pada sahnya nya al-ibadah. Ha, kalau tak ada wuduk, boleh tak sembahyang? Tak boleh. Sebab wuduk tu ialah syarat. Ha, wa mata intafa syartun, kata musani, wa mata intafa syartun, maka apabila ternafi syarat, yakni wudu ataupun al ilmu bi kaifiyatiha, syaratnya, wa mata intafa syartun, dan apabila ternafi syarat. Apa dia ternafi syarat di sini? Al-ilmu bikaifiyatiha. Mana al-ilmu bikaifiyatiha, itu syarat di sini. Al-ilmu bikaifiyatiha, tahu dengan cara-caranya. Intafal masyrutu
nescaya ternafi masyru'. Intafal masyru'u nescaya ternafi masyru'. Apa dia masyru'? Wahwa al-ibadah. Itu masyru'. Masyru' yakni wahwa al-ibadah. Ibadah dikatakan masyru'. Kaifiyati al-ilmu bi kaifiyatiha tu dikatakan masyru'. Dikatakan syarat. Al-ibadah tu dikatakan masyru'. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man, barang siapa, man, barang siapa, yuridillah, menghendakilah oleh Allah, yuridillah, menghendakilah oleh Allah, bihi dengan nyaman, bihi dengan nyaman, khairan, kebaikan, yufaqihu, nasdaya, memberi fahamlah ia, ya Allah, nasdaya memberi faqih, memberi fahamlah ia, ya Allah, akan dia keman fidi, pada agama. Ha, ini Nabi bersabda, barang siapa yang Allah Ta'ala menghendaki akan kebaikan, Allah Ta'ala memberi kefahaman dia pada agama. Ha, tu. Jadi kita semua ni insyaAllah Allah Ta'ala nak kebaikan kepada kita. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala nak takdirkan kita semua ni pada hari ini berada di sini, dapat kita belajar, dapat kita faqih ni, mempelajari ilmu-ilmu agama, tentulah nah, Allah Ta'ala nak menghendaki kebaikan daripada kita. Rawahu, telah meriwayat akan dia akan hazal hadis, Asy-Syaikhani, oleh dua syekh, yakni Al-Bukhari wal Muslim. Nama-nama hadis ni ada sahih lah. Bila ada sahih, kena ingat kita maji dulu ni. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يسز أو يعل يرويه عبد ضابط عن مثله متمد في ضبطه ونقله والحسن المعروف طرق وغدت رجاله لك الصحيح اشتهرت وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل وما أضفته إلى أصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك ومرسل منه الصحابي سقط وقل غريب ما روى راو فقط. عجلة لقي تنوي يا musalsalun qul ma'ala wasbin ata mithlu ama wallahi ambanin fata kadhaqa qad hadasanihi qa'ima ba'da an hadasani tabasama azizu marwi isnaini aw salasa masyhur marwi fawqa ma thalatha مُعَنْعَنٌ عن كَعِثَعِيدِ عَنْ كَرَمْ وَمُبْهَمٌ مَا فِيهِ رَوِنْ لَمْ يُسَمْ. Tak ingat lah. Lama tak apa, lupa. وَقَالَ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ, dan telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok ni hadis ni. Waqala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ubidallahu, tidak diibadatkan Allah, ma'ubidallahu, tidak diibadatkan Allah, bisyai'in, dengan sesuatu,
bisyai'in dengan sesuatu, ay bi'ibadatin minal ibadat, bisyai'in ay bi'ibadatin minal ibadat. Syai' mana? Afdala yang lebih afdal, afdala yang lebih afdal min fikhin, daripada reti belajar fiddin, pada agama. Ini ibadat yang paling lebih, paling afdal sekali. Ni, lo ni kita hadap belajar. Nah, kita dah belajar sekarang, inilah ibadat yang paling lebih nak banding dengan zikir dan selainnya. Duk tafakuh, duk belajar ni lah ibadat yang paling lebih. Oh, ya, ada air lagi, air semalam. Oh, teliu ke soal ni, sedap dengan air semalam. Jangan baca manisnya, air semalam. Oh, baca tiga kali tambah air bendera secawan, bau manis lagi. Oh, wow. Gula tumpah ke apa ni, Syafiq. Janganlah manis sangat, kena potong kaki tu. Rasa sikit. Seluruh muslimat rasa hak tak puasa. Dia ada hak tak puasa dia, panggil dia, tanya wadah dia, siapa tak puasa, menju rasa. Jangan panggil hak saling rasa, jauh sangat. Kita sini pun merasa ya, tu wadah dia cari ya. Manis mana ni? Jadi tafakuh belajar ni adalah ibadat yang paling yang paling afdal sekali. Dia bersyukur jangan bulan puasa boleh mengaji. Wali faqih, dan sabit bagi orang yang faqih, orang yang reti, orang alim. Wali faqihin wahidin, dan bagi seorang alim. Wahidin itu satu lah, seorang alim. Wali faqihin wahidin qabam qadam, dan sabit bagi faqih yang seorang, yang satu. Asyaddu tadab akhar, asyaddu persangatan, ala syaitan ke atas syaitan, min alfi abidin daripada seribu abid, min alfi abidin daripada seribu abid. Syaitan ni seorang alim, nah, dia lebih takut seorang alim daripada seribu abid. Nah, orang yang buat ibadat, nah, syaitan lebih takut lagi orang yang alim, sebab dia buat ibadat dengan dia tahu. Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Nah, tu tiap-tiap amalannya diamalkan tanpa ilmu, maka amalan dia tu ditolak dan tidak diterima oleh Allah Ta'ala. Tu. Fa'alimun bi ilmihi la ya'malan mu'adzabun min qabli 'ubadil wasan. Orang alim pula yang tak beramal dengan ilmu dia, maka dia akan diazab sebelum daripada kafir semua berhala lagi. Huraiyana tak ingatlah macam mana, Huraiyana terlupa kan. Rawahu telah meriwayat akan hazal hadis At-Tirtartur. Rawahu telah meriwayat akan hazal hadis At-Tirmizi, Turmizi, Tarmizi wa ghairuhu Tarmizi, Turmizi, Tarmizi. Boleh baca juga. Bitasli sita. Tar, tur, tir. Semua boleh baca. Habis. Kuatlah. Menangis sikit ni. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala mabhasu qawaidil imani. Mabhasu mana perbahasan qawaidil imani, pegangan-pegangan bagi iman. Qawaidil imani, pegangan-pegangan bagi iman. Perbahasan hari ini. Al-qawa'id, qawa'idul iman, bermula pegangan-pegangan iman. Al-qawa'id, bermula qawa'id, jam'un qa'idatun, ialah jamak daripada qa'idah. Jam'u qa'idatin, jam'u qa'idatin ialah jamak daripada qa'idatin. Qa'idatun, qa'idatan ni qawa'id.
wahya qa'idah qadiyatun, satu qadiyah, satu cakapan, kulliyatun, yang bahasa kulli, yang bahasa kulli bahasa umum lah, yuta'arrafu, yang dikenal, yang diketahui, minha daripadanya qadiyatun kulliyatun ahkam, hukum, hukum-hukum juz'iyatiha, juzuk-juzuknya nya qadiyah. Ha, itu dari segi bahasa. Wal iman, dan iman pula at-tasdiqu, ialah membenar, at-tasdiqu ialah membenar, bikulli ma, dengan tiap-tiap barang, ulima, yang diketahui, ulima, yang diketahui, bidarurati, dengan darurah, dengan mudah, maji'ur rasuli, bawa datang rasul, maji'ur rasuli, bawa datang rasul, bihi, dengannya, dengan ma, min indillah, daripada sisi Allah, min indillah, di sisi Allah. Ha, habib, wala yu'tabar, dan tidak diiktibar, dikira akan dia ke iman, wala yu'tabar, dan tidak dikira akan akan tasdik, ha itulah, wala yu'tabar, dan tidak dikira akan dia akan tasdik, illa malaikat, illa malaikat, ma'at talafuzi, serta berlafaz, ma'at talafuzi, serta berlafaz, bisyahadataini, dengan dua kalimah syahadah, bisyahadataini, dengan dua kalimah syahadah, minal qadiri, daripada orang yang mampu lah. Ha, hak boleh ucap dua kalimah syahadah, kena ucap lah. Kalau dia tak mampu dengan apa dia, bisu ke apa ke, dia kena buat cara bisu dia lah, nah, mungkin dengan isyarat dan sebagainya lah, nah, gitu. Minal qadiri, daripada orang yang mampu. Bihi subhanahu wa ta'ala samaniyatun yajibu al-abdi an ya'lamha biqalbihi lamma kana awal wajib al-abdi ma'rifatullah syara'an musallif yatakallamu ala itisafi ta'ala bisifati samaniyat. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Jadi cukup dulu sekadar tu, insyaAllah tersambung esok pula. Allah kelah hari, hari, hari apa? Hari Jumaat ada, hari Sabtu Ahad cuti, kecuali kelah baba. Kelah baba tiap-tiap hari dah, tidak tak khatam kat ni lah. Ha, banyak juga waktu kita buat tiap-tiap hari, takut tidak khatam kat ni lah. Boleh je nak baca laju-laju ni. Takut lagi tak tak dapat dobit apa pula. Kalau baca laju-laju dua hari habis dah. Dua hari dah habis. Kalau baca laju-laju lah. Aku qul hadza astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin al-muslimat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya' wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Qabbalallahu minkum.